makan baru. Tempat kelas. Tamam abi. Hamza Hanım'dan aldım isminizi. Abi Siz menümüzü ben biliyorsunuz. menüyü biliyorum. Tamam. Canım pilav, salata, çorba, iskender. Tabii. Su bir de değil Su mi? veriyoruz. Meşrubat isterlerse ekstra. Only, except the water, other drinks are extra. Coke, Fanta, Sprite or Turkish Island. Yeah. The water is included. Soup, salad, Iskender, famous one, and sweet. Hadi. Şeyi Keras batu. Ini ketuk. Ini ketuk keluar. Sampai kita orang potong sampah dah tak boleh makan. Orang makan keras, tak tahu makan mana. Sampai makcik tanya ni apa benda boleh ambilkan tak gambar? Boleh. Atau kita orang punya yang hilang. Sedih. Tak nampak mak lah. Dah tak nampak mak? Okey, tak nampak. Baru gerak. Besar babi. Besar kebab. Apa tu perancang? Ha? Baru macam okey. Besar babi. Mak dah worry. Mak Tak muka. apalah mak. Mak dah risau. Alalan tu ibadah. Okey. Dan kita bukan makan ayam babi. Senang digambar. Thank you. Oh, ada lemon mak. Ada lemon. Should we try the lemon? So sedap. Okay, kita try Ya. Belum. Sekarang kita perah lemon. Ui. What is sure? Lembut mbak. Buat lembut dia. Apa tau nak cari? Bismillah. Oh, ayah nak cari plug dia, nak cat. Tu kat tembok tu, sebelah ni. Okay. Boleh? Sedap. Okay, sedap. I like it. Macam sticky rice. Salad. Mana garam ni? Ni dah kecil. Ya ke? Awak cakap kacang kuda. Macam kacang kuda ah. Ni lentil dan hitam. Dan hitam. Dia ada. Banyak ni. Batu dia. Awak taruh sini awak dia nak
Mamma mia. Okay. So dia letak tepi, makan dengan nasi. Patutlah tadi kita masuk dalam bau ghee What? Bagi Ghee. butter. Bau ghee. Oh, ini yang bau. Yang saya tengok dalam tu. Ini yang kita tengok Tomato base. dalam Perlu ya. nasi kerak dia. This is not telur. This is keju. I didn't know. It's yogurt. Kafe ya? Kafe. Yogurt. Good. You thought it was egg. Yeah, I thought it was good. Wah, I full already. Yeah. Ya Allah. Itu kenyang tu lapar. Lepas tu daging dia masak. Hello. Good. Lepas sos banyak tu. Food very good. Very nice. Food is very nice. Thank you very much. Biraz size benziyorum değil mi? Biraz size benziyorum. Gül. Gözler çekik ikiniz de. Ah, Says very nice. same ice. Yeah. Wait, take it, see you. Take it. Overall the food okay lah, cuma not to my liking. Dia ada macam roti kat bawah, then dia letak dia punya tomato base, habis daging dia kat atas. So very tomato base lah, dia tak pedas. Habis nasi dia sedap lah, tapi nak kena macam kita orang Melayu makan kan nak ada sambal. Kalau tak very dull lah, rasa dia very plain. Tapi I prefer yesterday pergi makan lagi sedap. Ni tak berapa menarik sangat, habis roti dia lembut. Sekarang diorang semua pergi toilet, kita tunggu. Once dah habis toilet, dengar daripada driver, it's a 4 hours journey. So 4 hours journey tu from here, kita tidur je lah. Alright, bye.